Eh, laksa, laksa tepuk buku, tepuk boko. Esok lusa dah nak poso siap sedia berlaku-laku. Tu ada cik mek ada beleda wah hulu kat tok payah. Hak lepas tu kena kodoh mau tidak kat bayar lah video. Ajen dah caca wah mulut pek hidung kerai hadis tu kena baca boleh pahala bertimbung-timbung. Haha, pucuk midi, pucuk putak, pucuk teri, pucuk ubi. Eh, jangan dipakai lah ketak-ketak kuruh pahala kat kita lah rugi. Eh, wah jering, wah kedah, wah betah, wah ulah. Ibadat kena ikhlas kita kawai, nak-nak malah. Ainyo, aituak dan masyab jadi cukur. Tidak kata kat nak bobok, nak ucap selamat poso. Belako, lako.